495 divided by 5? 99. Right. 584 divided by 8? 73. Right. 427 divided by 7? 61. Right. 324 divided by 9? 36. Right. 276 divided by 6? 46. Right. 468 divided by 9? 52. Right. 360 divided by 8? 45. Right. 616 divided by 7? 88. Right. 198 divided by 9? 22. Right. 294 divided by 6? 49. Right. 4576 divided by 9? 64. Right. 800 divided by 8? 100. Right. 196 divided by 7? 28. Right. 488 divided by 8? 61. Right. 693 divided by 9? 77. Right. 440 divided by 8? 55. Right. 765 divided by 9? 85. Right. 333 divided by 9? 37. Right. 238 divided by 7? 34. Right. 592 divided by 8? 74. Right. 675 divided by 9? 75. Right. 440 divided by 5? 88. Right. 783 divided by 9? 87. Right. 352 divided by 8? 44. Right. 666 divided by 9? 74. Right. 686 divided by 7? 98. Right. 462 divided by 7? 66. Right.